Halo, assalamualaikum semua, bertemu lagi kita kembali di dalam MBN Channel. Ini aku akan buat reaksi Selangor lawan Melaka. Seperti yang kau tahu, Selangor lawan Melaka ialah Selangor kan ada penyerang baru kan, Ify Dayo dan Melaka pun apa kurangnya juga. Okey, tanpa membuang masa cakap ni kan, mari kita saksikan. Jom. Okey, sebelum itu aku nak korang tekan subscribe dan tekan tombol loceng tu. Dah tekan. Dan selepas itu aku nak korang tekan like dan tekan share sekali untuk video aku nampak di situ. Okey, terima kasih kerana subscribe. Okey semua. Perlawanan dimulakan. Pasukan Selangor. Sangat yang berbahaya daripada pemain. Wow, terjahnya berbahaya. Sekejap eh. Hampir-hampir saja gol oleh Selangor. Syafiq, sangat Syafiq yang berbahaya. Tapi berjaya ditahan. Syami Safari dalam keadaan terbaik. Serangan, serangannya terlampau tinggi kerana kedudukan badan beliau terlampau. Pengampadu berjaya ditahan oleh Khairul Fahmi. Nampak boom macam peluru. Ruangan bola yang baik. Tiang. Sandro. Gol. Syami Safari menjaringkan gol. Selangor have the lead on 30 minutes. Goal once again for you. Breaks into Sandro. What a save. A bit of interference off the ball. Nazrin's cross. Blocked by Michel Nyan. Hey! Kamera! He was furious because Reichel thought that he was taken out of the game by Sarkunen. And the referee is seeing that. And again, this is really good refereeing. And there's a yellow card. Fully deserved because Sarkunen took Reichel out of the game. Although he's won the free kick here. The referee has done absolutely the right thing. Amateva. Looks for Shelvaraz. Goalkeeper is out very well. Anticipates it well, and Alim Sari takes it away from Subban. Alim onto Selvaraz. Sean Selvaraz blocked. Second chance for Sean. Just wide. There he is, Selvaraz. Breaking away after a rare error by Gans. Still Milunovic. Cuts across and wide. Best chance from Milunovic. And then he goes on to his Nazrin Nawi. Two in the penalty area. Nazrin still there. Nazrin! Reichelt equaliser! Unmarked in front of goal, Patrick Reichelt. And the equaliser against Felder. He scored the equaliser here as well against Selangor. Three in the penalty area. Chazwan. Looks for Sandro! Lovely football. Halim. Chazwan. Away from the far post, Sarkunen deflected. Xavi can't get there. United Sandro with his feet. That was a lovely interplay between the Selangor forward. Sandro, physical effort of Milunovic, who's looking a little bit tired. That might break to Xavi again. Carol Farmi alert to the danger. Similar role to Xavi. Chazwan to the byline. Chazwan. Sandro, double block, Faiz Nasir. There's the double save for Khairul Fahmi. A little bit of fourth. Tapic's ball, comes to Nazrin Nawi. And Nazrin! Oh. Fierce effort from Nazrin Nawi. Sekarang kedudukan seri. Tak boleh nak
Power tapi memang Melaka Selangor banyak serangan. Selangor yang banyak serangan. Close the final whistle and Melaka come to Shah Alam and put in a really good second half performance and deserve. Okay, ulasan aku tentang Selangor lawan Melaka. Macam Selangor banyak serang dan kita berada di tempat kita sendiri, tapi masalahnya ialah dari pergi segi serangan. Kita dah tengah okey belakang tu, kena baiki lagi lah. Tengok dah okey dah, tapi dari segi serangan tu, ya Allah, susah tu nak gol. Dengan kecekapan Khairul Fahminya, dengan ada insiden lah sikit yang ref tak nampak sikit, ada sikit penalti aku rasa dekat Sensi Balas tu jatuh kan. Tapi nak buat macam mana kan, dah game pun aku tak game. Okay, itu sajalah yang aku ada pendapat aku hari ni. Memang mungkin sekejap tapi puan-puan ada masa juga kan. Jangan lupa tonton video aku lain ya. Okay, assalamualaikum kepada semua rakyat Malaysia, rakyat bola dan rakyat agama Islam. Dan assalamualaikum dan ciao. It's caught in the crossfire.